Assalamualaikum semua, apa khabar? Bersama lagi dengan Cikgu Wani. Okey, hari ni kita nak belajar tajuk kreativiti. Apa kita nak buat? Hari ni kita nak buat burung merak. Okey, tema minggu ini ialah tema burung. Kan tema kita tema burung. Okey, sebelum kita nak mulakan dulu belajar, apa kata kita selawat kat atas Nabi dulu? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey dah. Macam mana kita nak buat burung merak ni? Senang sangat. Awak boleh buat cuba sini. Okey, peralatan yang perlu awak ada ialah kertas, warna, color water ataupun color air dan gam. Okey, untuk bentuk burung ni, badan burung sahaja awak dah boleh buat. Terpulang untuk awak bentuk badan burung macam mana awak nak. Nak sengit ke, nak kurus ke, nak gemuk ke. Cikgu punya tergemuk sikit. Jadi ini burung merak cikgu ni badan dia. Okey, yang ini ialah dia punya ekor yang kembang kat belakang tu. Macam mana nak buat dia? Senang je. Okey, mula-mula awak sediakan dulu kertas. Cikgu memilih kertas warna hijau. Awak boleh pilih kertas warna apa awak suka. Okey, awak buat lipat seperti kipas. Seperti kipas. Cikgu menggunakan 2 kertas. Okey, jangan gunakan 1. Awak kena gunakan 2. Okey, buat lipat seperti kipas macam biasa. Lipat, lipat dan lipat. Okey, dah siap kertas awak. Senang je. Yang ni pun pasti awak boleh buat sendiri. Buat kreativiti yang awak boleh buat sendiri sama-sama dengan ibu awak. Bukan ibu awak aja yang boleh buat benda ni, awak pun boleh buat. Okey, seperti kat sekolah kita buat sama-sama kan. Okey, macam ni. Dah jadi kipas. Okey, antara ni dengan ini awak gam dulu. Okey, gamkan dia. Okey, sebelum awak nak gam, okey, dia kena ada 2 tau. Kena ada 2 kertas. Terpulang awak nak warna apa kan. Cikgu ambil warna merah. Okey, lipat lagi, dia kena ada 2. Okey, cikgu pilih warna merah pula. Terpulang awak nak warna burung merak awak. Burung merak awak cantik kan. Kalau awak dah tengok, awak boleh tekan dekat Google ataupun tekan dekat YouTube. Awak boleh cari, tulis kat situ burung merak. Nanti akan terkeluarlah gambar burung merak yang sangat cantik. Okey, okey, dah siap. Dan awak lipat dulu. Okey, 2 kertas warna akan digabung. Baru menjadi besar seperti ni. Okey, tengok. Burung merak awak bergerak. Okey, macam mana nak buat? Okey, dah lipat seperti kipas. Awak buka semula. Buka. Awak kenalah hias sikit. Cikgu menggunakan color air. Okey, cikgu menggunakan color air. Sebelum awak tampal, awak kena hias tu. Cikgu memilih 3 warna. Warna gold, emas, warna merah, red, warna biru. Okey, lepas tu cikgu buat contoh cikgu buat. Okey, pakai jari je. Cop. Mula buat 2 untuk nampak selang-sel. 1, 2. Okey, lepas tu cikgu ambil warna merah. Cop. Kenapa cikgu ambil 3 warna? Sebab cikgu nak padankan warna tu biar dia nampak kelainan. Nampak naik atau nampak serinya ekor burung merak tu. Tu cikgu menggunakan gabungan 3 warna. Cantik tak? Okey, lepas tu tunggu dia kering. Awak keringkan dulu. Lepas dah kering, awak tampal semula.
tengok dulu. Okey. Gambar semula. Lipat seperti macam ni. Awak gam dia. Okey, gam. Gam. Okey. Gam. Gam dulu antara dua ni. Okey, kemudian yang ini pula. Yang ini pula awak gam. Gam antara keduanya gam. Okey, ini gam. Gam. Okey, masih ada gam. Okey, yang ini pula awak gam. Okey. Okey, dah jadi. Nampak tak? Boleh? Okey, hasilnya ni lah dia. Ni hasil cikgu buat. Dah siap. Awak lukis dulu gambar dia dan tampal sahaja di ekornya. Okey, selamat mencuba. Bye.